Sultan Perak Zahir ucapan takziah atas pemergian Pak Lah. Titah bendera Perak dikibar separa tiang. Lok puji pertemuan PM Arwar dengan Presiden China. Bung Mohtar Gasa, Kerajaan Negeri Sabah perjelas status projek kilang simen. Kes Ahli Parlimen Raup ditangani Peguam DAP. Polis siasat dawaan ugutan senjata pada pemilihan PKR di Ipoh. Menteri Perladangan dan Komoditi seru pendekatan adil komoditi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasya Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Sultan Perak Sultan Nazrin Shah dan Dun Perak menzahirkan duka cita dan ucapan takziah atas pemergian Perdana Menteri ke-5 Abdullah Ahmad Badawi malam tadi. Baginda menzahirkan ucapan berkenaan ketika titah ucapan istiadat pembukaan rasmi tahun ketiga persidangan Dun Perak ke-15 di bangunan Perak Darul Rizwan. Berikutan itu, Baginda menitahkan supaya bendera Perak dikibarkan separa tiang pada hari ini menandakan rasa sedih dan duka cita rakyat dan negeri itu. Dita Baginda, semoga roh Allah Yarham dilimpahi rahmat ihsan ilahi ditempatkan dalam kalangan roh para solihin. Abdullah meninggal dunia di Institut Jantung Negara IJN di Ibu Negara pada 7.10 malam. Lok Siu Fok memuji Perdana Menteri, Datuk Sri Anwar Ibrahim dan Presiden China Xi Jinping sekaligus menegaskan kedua-dua mereka mencerminkan kebijaksanaan Asia dalam menghadapi logik tanpa undang-undang berkaitan tarif. Menteri Pengangkutan itu menyindir pentadbiran Donald Trump dengan berkata, manipulasi tidak rasional terhadap politik tarif menimbulkan kebimbangan bukan sahaja terhadap kemunduran perdagangan global malah potensi berlakunya pertembungan tamadun. Katanya dalam satu kenyataan Usaha Dato' Sri Anwar memperjuangkan kebangkitan semula Asia dan usaha Xi membina komuniti dengan masa depan bersama untuk manusia sejagat kedua-duanya mencerminkan kebijaksanaan Asia dan menjadi penyeimbang kepada logik kejam dan tanpa undang-undang berasaskan hukum rimba. Lawatan Presiden China itu berlangsung ketika pentadbiran Trump mengenakan tarif sebanyak 145% ke atas ekspor China dan China bertindak balas dengan tarif 125% ke atas ekspor Amerika Syarikat AS. Sebelum ini, Perdana Menteri turut mengkritik tindakan awal pentadbiran Trump mengenakan tarif 47% ke atas barang Malaysia dengan berkata pengiraannya tidak tepat. Trump kemudiannya menghentikan kenaikan tarif ke atas Malaysia dan banyak negara lain kecuali China bagi memberi ruang kepada rundingan. Pegurusi UMNO Sabah, Bung Radin menggesa Kerajaan Negeri memberikan penjelasan mengenai status projek pembinaan kilang simen yang dirancang di kawasan hutan di Tongot, Kinabatangan. Memetik laporan Malaysia kini, Ahli Parlimen Kinabatangan itu yang juga Adun Lamak membangkitkan perkara tersebut semasa perbahasan ucapan dasar yang dipertua Negeri Sabah, Musa Aman di Persidangan Dun Negeri hari ini. Bung turut mengulangi bantahannya sebelum ini terhadap cadangan pembinaan kilang di kawasan tengah hutan yang tiada akses jalan raya, tiada bekalan elektrik dan air. Beliau mendakwa sebuah kilang sedia ada yang beroperasi dari kota Kinabalu Industrial Park KKIP kini sedang berdepan kesukaran. Justru menimbulkan persoalan lanjut tentang kewajaran projek kilang simen yang dicadangkan di kawasan pedalaman Sabah itu. Pada Ogos 2023, The Star melaporkan Haji Ji menyaksikan majlis menandatangani perjanjian usaha sama antara sebuah syarikat berkaitan kerajaan Sabah dan syarikat swasta untuk menubuhkan sebuah syarikat baru bagi membina serta mengedadikan kilang simen bersepadu. Haji Ji dijadual menyampaikan ucapan penggulungannya sebelum penutupan Sidang Dewan Undangan Negeri Sabah ke-16 yang bermula hari ini sehingga 17 Mei iaitu sesi terakhir sebelum pilihan raya negeri yang wajib diadakan tahun ini. DAP menyerahkan sepenuhnya kepada peguam parti untuk menguruskan perkara berkaitan penahanan ahli Parlimen Rauk, Cho Yu Hui, yang didakwa atas kesalahan menghalang tugas seorang penjawat awam. Setiausaha agung DAP, Anthony Locke, memaklumkan bahawa beliau telah diberitahu mengenai kehadiran peguam Parti semasa proses penahanan ahli Parlimen Rao, Choi oleh pihak polis. Terdahulu pihak polis hari ini menahan Choi dan pengurusi Samka Wilson Chang di bawah Seksyen 186 Kanun Kesesaan atas dakwaan menghalang tugas penjawat awam. Kedua-dua mereka ditahan pada pukul 4 petang ketika hadir memberi keterangan di Ibu Pejabat Polis Daerah Rauh. Terdahulu Ketua Polis Daerah Rauh, Syahril Abdul Rahman berkata, dan empat individu lain akan dipanggil untuk membantu siasatan berhubung kes menghalang penjawat awam daripada menjalankan tugas ketika operasi penguatkuasaan di sebuah ladang durian di Rao. Minggu lepas, para pegebun durian berkenaan bertembung dengan pegawai kerajaan negeri ketika mereka sedang menebang pokok musangking di tanah yang dipertikaikan berhampiran sungai Klau Pihak polis dijadualkan untuk merakam percakapan Adun Hulu Kinta, Muhammad Arafat Virasai Muhammad dalam minggu ini. Susulan dakwaan bahawa beliau telah melakukan ugutan dengan menunjukkan senjata api semasa proses pemilihan Parti Keadilan Rakyat PKR peringkat cabang di Ipoh. Ketua Polis Perak Nur Hisham Nordin memaklumkan bahawa pihak polis tidak menetapkan sebarang tarikh atau masa tertentu kepada ahli Dewan Undangan Negeri Adun berkenaan untuk hadir memberikan keterangan. Hisham berkata lapan saksi telah tampil, memberi keterangan dan pihaknya sedang mengesan saksi lain yang dikatakan melihat kejadian itu sebagaimana dalam rakaman video yang tular. Terdahulu, Arafat menafikan dakwaan dia menunjukkan sepucuk pistol kepada kumpulan pencabarnya semasa kempen pemilihan parti. Dalam pemilihan itu, Arafat dicabar Samsul Kamar Ani bagi jawatan ketua cabang PKR Tambun. Ekalai Mugilan yang merupakan rakan sepasukan Syamsul memanai satu video mendakwa Arafat hadir dalam satu majlis sambutan Hari Raya dan menunjukkan pistol ke arah mereka. Johari Gani berkata, pendekatan yang berkesan dan adil dalam memastikan kelestarian sektor komoditi menuntut komitmen serta tanggungjawab bersama antara negara-negara pengeluar dan pengguna. Menteri Perladangan dan Komoditi itu berkata, dalam usaha memajukan agenda kelestarian, adalah penting untuk mengiktiraf konteks serta sumbangan yang dimainkan oleh negara pengeluar dan negara pengguna. Katanya, negara pengeluar seperti Malaysia telah menjalankan pelbagai usaha penting untuk memelihara sumber asli sambil memacu pembangunan ekonomi melalui pengeluaran agrokomoditi. Menurutnya Malaysia mengiktiraf pemeliharaan hutan sebagai keperluan global dan telah melaksanakan dasar serta skim pensijilan seperti minyak sawit mampan Malaysia MSPO dan getah asli mampan Malaysia untuk menggalakkan amalan lestari serta meminimumkan penebangan hutan. Pada masa sama beliau menegaskan pertumbuhan ekonomi kekal sebagai keutamaan penting bagi negara pengeluar kerana ia secara langsung memberi kesan kepada kehidupan hampir 800,000 pekebun kecil serta ribuan perusahaan mikro kecil dan sederhana terlibat dalam sektor agro komoditi. Beliau berkata demikian ketika merasmikan Forum Perhutanan, Pertanian, Komoditi dan Perdagangan FACT 2025. Katanya, FACT memberi ruang kepada negara pengeluar seperti Malaysia, dan Indonesia berkongsi pengalaman masing-masing dalam menguruskan industri komoditi secara mampan selain mendengar pandangan negara pembeli. Sekian untuk edisi petang ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasha Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.